Baik, Auda. Alhamdulillah ya Intan ya, kita kembali bersama lagi Auda. Terima kasih sebelumnya kita ucapkan kepada Auda yang tetap setia dan berperhatian bersama kita di Rampai Pagi. Sekali lagi hari ini pertemuan kita edisi Selasa, iaitu kita sudah berada di 2 Februari 2021 Masihi. Segmen Cinta Keluarga Impian Bahagia, dan bawakan topiknya pada pagi ini, sedang tah dilihat telefon tu, lihat anakmu. Katanya, marah kau bunyinya? Tidak? Tidak, itu kira macam menagur. Menagur, Jadi alhamdulillah pagi ini. Iya. Baik, kita perkenalkan tetamu kita, seorang narasumber kita merupakan seorang konsultan psikologis klinikal pengasas perkhidmatan swasta, psikologi klinikal, itu bersama dengan Yang Mulia Pengiran Hartini binti Pengiran Haji Tahir, dan kita ucapkan selamat datang. Assalamualaikum Pengiran. Waalaikumsalam Daud dan Intan. Jumpa lagi kita ni ya. Alhamdulillah. Intan minggu-minggu pulang tu. Saya kali terakhir bersama sewaktu masih di bandar ya. Tahun lepas. Selamat tahun baru dah. Selamat tahun baru Pengiran. Alhamdulillah. Sihat ya Pengiran? Alhamdulillah. Tapi somehow today a little bit nervous lah. I don't know why. Kenapa tu? Okay. So I don't know. I think topik kita ni a little bit sensitive kali. I don't know. So let's see lah. Macam topik kita ni macam is quite important lah. Jadi maknanya Pengiran topik tadi ini agak penting. Yang hendak tadi perbincangan bersama. Jadi saya serahkanlah pada rakan saya Intan Ladies First lah ya. Silakan. Alhamdulillah. Jadi tajuk kita pada pagi ini pengirannya mengenai dengan ada kaitan dengan teknologi iaitu telefon bimbit dan juga ibu bapa dan juga anak-anak. Jadi apa yang pengiran maksudkan dengan sedang tah dilihat telefon itu, lihat anakmu? Silakan. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum penonton yang beragama Islam dan selamat pagi Brunei. Okay, alhamdulillah berjumpa lagi kita ni pada hari ini ya. So basically sedang tah dilihat telefon itu, lihat anakmu. Tadi kita ni bercakap macam kasar kah atau menegurkan kah? It's going to be a sensitive macam a little bit sensitive topic kali. Pasal topik ini banyak mungkin ibu bapa ada yang dah bersetuju kali ya. Okay, basically this is a bit concerning. Di mana-mana kita ni pergi, di mana-mana kita ni macam ke restoran. I think banyak kan kita ni lihat. Kalau saya lah, kalau saya berjalan ke fast food restaurant, ke McDonald ataupun di tempat klinik, hospital, saya banyak melihat anak ibu bapa memegang telefon, anak zurang memegang telefon. So kita ni selalu membincangkan, tadi pernah membincangkan I think tahun lepas sama Daud kali jua tu pasal negative impact of screen time ke atas perkembangan anak-anak. Betul. Tapi how about kalau ibu bapa menggunakan screen time, apakah impactnya ke atas kanak-kanak ni kan? Macam contohnya hari itu ada saya ke klinik lah. Saya ini dari observation saya lah. Baru-baru ni saya ke klinik. Actually Daud saya kurang sihat sedikit minggu lepas. So ke klinik sekali di klinik ini ada ibu melihat telefon, eyes fixed on the phone, and then ada anaknya mengagak, sekalinya mami-maminya. Sekali mami cakap without looking at the child, agak tak main. Sekali like apakah impactnya tu? Adakah ada kesan kepada anak itu kan? And then ada lagi kedua, saya di yayasan melihat ibu sibuk memain telefon, anak bermain. Sekali anak ni balik-balik melihat mamanya kan, sekali apakah kesannya kepada anaknya? So apakah kesannya, adakah ada kesan kepada kanak-kanak dengan cara ibu memberikan respon yang macam mana ni? And then saya membuat penyelidikan. Sebenarnya impact yang paling kita ditakutkan actually is not about how much screen time we use. Bukannya berapa banyak kita ni menggunakan. Tapi actually when the action of using the phone, menggunakan telefon semasa kita ni bersama anak-anak. So actually menggunakan handphone di depan anak-anak akan membuat kesan yang negatif ke atas mengganggu kesihatan perkembangan sosial dan emosional anak-anak. Betul ya. Jadi kalau kita lihat kesian juga kadang-kadang anak ni meminta memerlukan perhatian ibu bapa, namun ibu bapa melihat skrin terpulang ya, itu banyak meluangkan masa bersama dengan telefon bimbit ya. Jadi pengiran apa antara kesannya ataupun efek-efeknya? Okay. So like kita ni tahu yang teknologi ni sepatutnya membantu kita ni
berkomunikasinya orang. Betul. Sepatutnya menolong ketani and it's supposed to help for us to be connected. Tapi pada masa yang sama ketani tahu teknologi internet ada very addictive-nya orang. Boleh ketani membuatkan ketagihan kan. Sekali disebabkan dan ketani punya addictive ni it can actually cause a lot of distraction to our duties in a lot of ways. Banyak mengganggu ketani dalam sehari ketani apa yang ketani buatlah. Sekali banyak perkara yang melalaikan ketani. Contohnya WhatsApp. WhatsApp itu is very addictive, you know. Ketani selalu mencek balik-balik. Banyak grup lagi kan dilihatkan sekali. And then ketani we have this habit of kalau ketani free, I think selalu ketani mencek telefon, mencek WhatsApp, grup mana akan direspon. And then social media, Instagram. And then kalau ketani di rumah ketani melihat Netflix, banyak kan program drama kan dilihat ni kan, Korean drama. So tanpa ketani sedari, ia mengganggu atau melalaikan tanggungjawab ketani sebagai ibu bapa. And then ketani juga terlepas peluang ataupun opportunities untuk memberikan sepenuh perhatian seperti making quality eye contact ataupun quality interaksi bersama anak ketani. Pasal this process is very important untuk mengukuhkan hubungan ketani dengan anak. Sekali tanpa ketani sedari, quality parenting ketani akan terganggu dan secara langsung mengganggu hubungan anak ketani dengan ketani. And then ketani jadi distracted parent ataupun menjadi uninvolved parents. And then menjawab soalan Intan itu, saya akan menegaskan di sini kesan menggunakan telefon kalau ketani bersama anak-anak. Bagi ibu bapa yang mempunyai anak di antara umur 0 ke yang baru lahir and then ke 2 tahun. Banyak ibu bapa Indah mengetahui, saya pun actually Indah Indah realize even though I'm a clinical psychologist, I didn't realize the impact of us, you know, like ketani ada anak, masa ni lagi iski mengambil gambar Instagram apa kan. Betul. So ketani ada baby, masa ni kalau dulu kalau menyusui anak ketani mengambil buku kah macam ataupun kalau anda ada buku pun tani sibuk melihat baby kan. Tapi masa ni pasal ada teknologi, ada telefon dan komputer, we tend to take the phone. And then we tend to use the phone while tani feeding the baby. 2 in 1. Yeah. So this is actually very dangerous because 0 ke 2 tahun adalah proses attachment di mana untuk membentuk perkembangan emosi ataupun secara keseluruhan anak itu nanti. Betul. Ya. So 0 tu bagi ibu bapa yang di luar sana yang ada anak di antara yang dah ambil anilah jangan sekali-sekali memegang telefon kalau ketani sama baby ketani di antara 0 ke 2 tahun. What I mean is that bukannya Indah memakai telefon semasa bersama anak-anak ketani. Put the phone down. So focus on your child. So bagi ibu yang menyusukan anaknya adalah penting bagi ibu melihat anak berjurang. Masa menyusukan itu, that's the time that ibu melihat anak, senyum, menunjukkan ekspresi muka, lepas satu menyanyi-nyanyi. So pada masa yang sama, tanpa ketani sedari, perbuatan ketani itu akan merangsang perkembangan otak ketani. Iya. And then saya teruskan yang Intan. Sekali itu baru untuk di antara 0 ke 2 tahun. And then memang saya tegaskan benar-benar lah. Dari penyelidikan yang dibuat secara baru-baru juga bagi ada 6,000 kanak-kanak lah diinterview kan. Penyelidikan ini adalah international study. Anak-anak di antara umur 8 tahun ke 13 tahun diinterview lah orang. 32% anak-anak yang diinterview ni memberitahu yang they feel unimportant because mama zurang sibuk melihat telefon kan. So ibu bapa zurang dia melihat bizurang, so they feel that they jauh hatinya orang. They feel jauh hati. Sekali anak feel unimportant, they feel sad. So that is also another reason why ketani sebagai ibu bapa kalau boleh jangan tadi pakai telefon masa anak ketani, anak rasa terkilan. And then yang ketiga, ini sebahagian saja impact-impactnya kalau ketani menggunakan telefon ataupun gadget di depan anak ketani. Yang lain lagi kalau ketani tanpa tani dah sedari, ketani melihat telefon and then you know like kalau ketani engross dengan social media apa ni kan, sometimes tani indah realize that kalau anak ketani bercakap bersama ketani kata bah Sambil lewat saja kan. Sekali tani mana realize special expression ketani. Betul. Ini ketani nak melihat kan.
secara indah langsung, kita ni mengajar apa? Kita ni kan role model untuk anak kita ni. So, kita ni mengajar anak kita ni macam kurang beradab bah. Ya. Kalau bercakap jangan melihat muka. Betul. Ya, kan? So, tanpa tani sedar ni semua sekalian ni. Okay, I think, and then I don't know, yang keempat ke kelima, and then anak pun menjadi kelirunya, kita ni diajar kalau bercakap melihat mata. Tapi kenapa bapa babu indah melihat matanya? Sekali itu macam mengajar katam berjalan betul. Okay? Betul. So and then yang keenam kali ya, sebab kenapa kita ni jangan memakai telefon depan di hadapan anak kita ni ialah kadang-kadang kalau kita ni indah membagi perhatian sepenuhnya, nyorang undivided attention. So anak kita ni dengan secara indah langsung akan nyerang misbehave because ibu bapa nak membagi perhatian, so they will act out nyorang memberi perilaku mencabar yang macam baulah nyorang. So and then after that kita ni anak kita ni kan minta perhatian, kita ni only membagi perhatian macam marahi, memarahi macam sedang tak, diam tak, itu saja perhatian kita ni. Sedangkan kita ni sepatutnya membagi perhatian macam bagus kau bermain sendiri, bagus macam memuji bizurang kan. Tapi instead perhatian yang kita ni bagikan selalu memarahi sahaja. So anak makin baulah, ibu bapa makin stres, makin banyak menggunakan teknologi, it will become a vicious cycle. Indah jo habis tu. Dan banyak lagi lah kesan-kesan yang negatif lah. Ya, tapi saya ya ada masa lagi sedikit. Masih sempat lagi. Ada masa ya. Tapi apa yang jelas ya Pangerannya, kita ni tanpa disedari hilang keperadaban. Ya, social skill, betul, respect, betul. hormat. Dapat kita perhatikan dewasa ini ya, anak-anak kita bukan mengatakan bahawa mereka ini sudah kurang orang menunjukkan respon yang cara beradab, tetapi itulah hakikatnya. Iya dah, itu kita ni dah sedari. Jangan disalahkan anak-anak kan. Ya, betul. Kita ni sebagai ibu bapa sepatutnya peka. Betul. Jangan kita ni membiarkan penggunaan teknologi ni melalaikan kita ni menjalankan tugas kita ni sebagai ibu bapa. Iya. Ya. Mesti we do not blame the technology. Tapi jangan kita ni nyorang lalai ni bah. Ya, get carried away lah. Jadi kita harus bijak membagikan orang masa kita ni. Macam kata Pangeran tadi, kita ni bukan menafikan nyorang kecanggihan masa ni lah. Tetapi pada saat yang sama kita ni masih lagi mengekalkan akan kelestarian sebenarnya hakikat sebagai manusiawi itulah. Ya, kan? Ya. The thing is, kita ni punya tugas kekalkan, jangan di-replace manusia, ya. Ibu bapa. Kita ni punya tanggungjawab masih kita ni Betul, kita ni terpaksa gunakan yang ibu bapa dengan anak interaksi mesti dibuat. Ya, jangan buat endah tak endah. Ya, and then do not replace parenting dengan phone bah. Ya, because masa ni kalau kita ni what do you call this, banyak secara membesarkan anak dengan menggunakan telefon lah. Untuk membuat anak kita ni makan menggunakan telefon. Ya, menenangkan diorang. Menenangkan ya. Supaya kalau bizurang bosan dibagi telefon. Kalau bizurang menangis didiamkan dengan telefon. Ya. So basically telefon terjadi ibu bapa kan? Ya. Betul. Ibu bapa kedua mereka ya. Ya. Tapi mungkin kesannya pada mulanya mungkin tidak nampak, tapi lama-kelamaan kita akan dapat melihat kesannya sebetulnya dari segi perkembangan sosial mereka, emosi mereka dan juga mental mereka ya. Yes. Itu macam today punya topik ini sedang dilihat telefon itu. I think supaya kita ni sama-sama ingati. Actually, it's not how much penggunaan screen time. It's not how much penggunaan teknologi. Tapi kalau boleh, kalau kita ni sama anak-anak, jangan dipakailah. Ya. Dan pinggiran kita ni ada kan menyaksikan satu video ya yang akan ditayangkan. Dan bagaimana kalau kita boleh saksikan? Iya. Ya. Dan pinggiran kalau tadi kita mengikuti bersama ya, tadi telah pun pinggiran kongsikan antara kesan-kesan ya kalau kita ni selaku ibu bapa yang sentiasa memegang telefon bimbit dan pastinya ibu bapa ataupun anak-anak memerlukan perhatian sebetulnya ya, membutuhkan perhatian dan juga kasih sayang ibu bapa ini. Jadi kita ni perlu membagikan masa ya
antara penggunaan telefon bimbit dan sekiranya kita ni bersama dengan anak-anak, apatah lagi kalau anak itu masih lagi anak damit. Itu memerlukan lagi penuh perhatian. Betul sekali. Jadi bagaimana kalau kita ni saksikan, ya, kita saksikan dan video merupakan paparan video ini, mungkin juga pengiran dapat menjelaskannya. Baik, kita saksikan bersama. Ya. Ada connection. Baik. Iya. Ini dia. Oh, ini. Is that when someone is talking to you? Okay. So ini anak saya, dia Kunadin Tahira, 8 tahun. Sekali ada bunyinya. Ya, ada bunyinya. Okey. Okey. Ada bunyinya. Tidak bunyi kan? Ada. Sekali Apa tu yang dibincangkan bersama actually masa membuat preparation untuk membuat untuk topik today kan, saya bertanyalah arahnya macam how do you feel about mommy using the phone when you're talking to me. Sekali tah actually yang beritahu exactly, I didn't tell her lah. Sekali beritahu katanya, I feel confused, I feel something like I feel confused and then I feel sad. And then ada dia beritahunya yang ia confused-nya. You said to me katanya you said to me when talking to you we need to look in the eyes, but you yourself is not looking in the eyes. Okay. Jadi mungkin dapat tadi saksikan sekali lagi, mungkin sudah dapat kita didengarkan. Cuba tak? Not listening to me. Because sometimes I'm a bit confused when you said that. Is that when someone is talking to you, you have to look in the eyes. But then for you don't look in my eyes when I'm talking to you. So you feel sad? Yes. Jadi itu Itu cara macam mana? Itu Indah ada berskrip tu. So secara spontaneous rambutnya pun dah bertantu. Ya. So actually-nya this message ni, pasal topik hari ni bukannya untuk orang di luar sana saja, tapi untuk saya sendiri. Saya sendiri pun rupanya Indah realize, rupanya the use of phone without Katani menyedari, walaupun saya seorang pakar, orang banyak banyak menolong orang, bercakap pasal screen time, tapi saya sendiri pun Indah realize yang menggunakan telefon di hadapan anak ni mengganggu Katani punya orang attention perhatian Katani itu. Indah 100% arah anak. And perbuatan Katani melihat telefon, anak Katani akan tahu Katani Indah membagi tumpuan sepenuhnya. Dan then pada masa yang sama mengganggu interaksi ataupun hubungan Katani dengan anak Katani. Jadi kualiti lah, ada kualiti. Ya, kualiti. Jadi pengiran perlunya ada Katani memperuntukkan masa untuk berkomunikasi bersama dengan anak-anak Katani. Jadi mungkin ada saranan daripada pengiran macam mana cara yang terbaik cara yang terbaik untuk Katani membuat pendekatan bersama. Mungkin ada, Indah dapat tadi nafikan ya. Ada masalah. Ada orang tua yang sukar untuk berkomunikasi bersama anak-anak. Memang Indah terbiasa. Diorang punya dulu pun kami pernah kan bersama indongan ni pun kan angkat muka, apatah lagi kan bercakap, angkat muka pun dia berani. Jadi diorang banyak menyimpan dalam jiwa diorang saja, diorang simpan. Jadi macam mana cara yang terbaik untuk Katanilah untuk generasi akan datang ni? Actually, I think kanak-kanak sekarang ni banyak pintar-pintar ni. Because masalahnya kalau orang tuanya yang Indah mau terbuka macam mana? Ya, I think Katani tadi sebabnya Katani ada topik pada hari ini kan ya. So I hope that ibu bapa di luar sana, but I believe that ibu bapa banyak yang Indah semua lah Indah semua. Saya nampak ibu bapa sekarang ni orang lebih moden minda terbuka, banyak berinteraksi. So saya akan membagi beberapa saranan ataupun tips lah yang mana saya sendiri mempraktikkannya. So Katani menggunakan teknologi ni, satu, jangan leka. Katani mesti very mindful. It's not easy, So Katani mesti mengawal distraction dari gadget ini, periksa penggunaan telefon dengan menggunakan aplikasi. This one I've tried it. Aplikasi moment atau quality time. So this aplikasi ni dapat Katani cek berapa lama Katani mencek telefon. I think iPhone pun ada mencek screen time. So saya pasang moment and then ia boleh memberitahu berapa kali Katani pick up the phone. So kalau Katani sampai 150 kali, I think we need to do something about it kan. And then ada berapa lama Katani menggunakan telefon bimbit. And then pada masa yang sama ada quality time aplikasinya Katani pakai when Katani kan bersama anak-anak Katani quality time. Katani nak kena kacau. So ada tu
aplikasinya. So gunakan this aplikasi. Ini kalau di rumah saya galakkan ibu bapa untuk ada, they call it zone bebas teknologi ataupun tech zone free. Kalau like saya sendiri di rumah, kami punya tech zone free yang ni, masanya masa makan indah boleh. Yes. Ya, masa makan dah boleh. Masa melihat TV sama-sama, Oh, berikan tumpuan ya. yang Kalau dah boleh. makan, No phone. Ya. No gadget. Because and then kalau masa melihat TV, TV is TV bah. Jangan melihat TV, ni juga. So kami suka macam melihat TV, dapat tadi berbincang pasal TV ni kan. Ya. And then dalam kereta, anda boleh ada telefon. Ya. So those are the rules that saya praktikkan di rumah. And then kalau boleh, bukan lagi kalau boleh, memang disarankan. Tidak ada telefon, TV ataupun game di bilik anak-anak. Ya, jangan dibiasakan. Kalau boleh ada satu area di rumah tu, orang zone tech zone area, orang ada komputer sana, senang katanya memerhatikan, ya. And then kalau boleh juga kepada ibu bapa dan pada saya sendiri untuk anulah mengingati jangan tahan melihat social media unnecessary, especially when anak sudah ada di rumah. When we are with the kids, not to look at the social media, and then we need to ask ourselves, is it necessary? Yes. Yeah. And then sekali ada masa lagi Daud, masih ada masa. Lebih kurang 1 minit. 1 minit sahaja. Okay, 1 minit saja. I think I'll just summarize. Okay, saya berharap Less than 1 minit. saya berharap kepada habis kita yang menonton Rampai Pagi, Mas Ani, saya minta kerjasama habis kita semua ibu bapa, nenek-nenek atau abang, termasuk saya sendiri, sedang tak melihat telefon itu, lihat anakmu. Put the phone down, look at your child, let our children know that they matters. Ya, Alhamdulillah. Bapak ucapkan terima kasih kepada Yang Mulia Pengiran Hartini binti Pengiran Haji Tahir, iaitu konsultan psikologis, klinikal pengasas perkhidmatan swasta, psikologi klinikal. Terima kasih Pengiran.